Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Dunia 11 pagi. Pertubuhan Kesihatan Sedunia menggesa semua pihak untuk menilai semula ancaman wabak COVID-19 yang masih membelenggu dunia ketika ini. Ketua teknikalnya Maria Van Kerkhove berkata wabak itu sepatutnya sudah mampu dikawal, lebih-lebih lagi setelah tersedianya vaksin serta langkah-langkah untuk mengawal jangkitan. Menurutnya, kematian yang mencecah 15,000 setiap minggu di seluruh dunia ketika ini tidak sepatutnya berlaku. Kes jangkitan sebenarnya masih lagi berleluasa dengan 5.3 juta lagi kes baru dikesan Agensi Kesihatan Pertubuhan Bangsa Bersatu pada minggu lepas, sekaligus menjadi petunjuk bahawa wabak itu kekal sebagai ancaman kesihatan awam. Pengeluar vaksin Moderna menyaman pesaingnya Pfizer serta rakan kongsi dari Jerman BioNTech atas dakwaan melanggar paten dalam membangunkan vaksin COVID-19. Firma bioteknologi itu dalam pernyataan memaklumkan pelanggaran paten itu meliputi teknologi asas mRNA Moderna yang didaftarkan antara tahun 2010 dan 2016. Kedua-dua syarikat itu didakwa menyalin teknologi itu tanpa kebenaran. Tuntutan mahkamah difailkan di Mahkamah Massachusetts dan Mahkamah Düsseldorf di Jerman. Ini pula mengenai perkembangan wabak cacar monyet di Kanada. Agensi Kesihatan Awam negara itu mengesahkan berlaku 1,228 jangkitan termasuk 32 yang dimasukkan ke hospital setakat semalam. Daripada jumlah itu, 582 kes berlaku di Ontario, Quebec 478 kes, British Columbia 129 kes dan Alberta 31 kes. Hampir 180 penerbangan di Portugal dan Spanyol dibatalkan. Ekoran mogok yang dilancarkan kru kabin lapangan kapal terbang sejak semalam. Kesatuan Pekerja Penerbangan Awam Portugal, Sintec, dalam satu kenyataan memaklumkan kakitangan yang mogok menggesa kenaikan gaji dilaksanakan segera. Desakan bertujuan untuk mengimbangi inflasi yang tinggi di Eropah. Di Portugal, pengendali lapangan terbang Portugal ANA mendedahkan hampir 150 penerbangan yang dirancang sejak semalam dibatalkan, sekaligus turut menjejaskan operasi di lapangan terbang Lisbon dan Porto. Syarikat penerbangan Iberia Express yang berpangkalan di Spanyol pula terpaksa membatalkan 24 penerbangan domestik mulai Ahad apabila kru kabinnya memulakan mogok selama 10 hari. Ia dijangka menjejaskan kira-kira 3,000 penumpang. Fenomena ribut taufan luar biasa yang dikatakan berlaku sekali dalam tempoh 1,000 tahun mula membadai Amerika Syarikat sejak beberapa minggu lalu. Saintis memberi amaran fenomena pemanasan global yang berlaku di negara itu berisiko menjadi lebih teruk pada masa akan datang. Semuanya gara-gara perubahan iklim berpunca daripada tangan-tangan manusia yang tidak bertanggungjawab. Bulan lalu, sekurang-kurangnya 40 individu terbunuh akibat taufan di Kentucky, Illinois, Texas dan Missouri. Pengarah Pusat Ramalan Cuaca di Perkhidmatan Cuaca Kebangsaan, Navid Novak, berpendapat fenomena yang berlaku itu merupakan malapetaka yang perlu ditangani segera. Tarif elektrik di Eropah melonjak ke paras tertinggi semalam. Di Perancis, ia melonjak melepasi €1,100 bagi setiap megawatt, meningkat lebih 10 kali ganda berbanding tahun lepas. Sementara syarikat pengawal selia Ofgem di Britain terpaksa meningkatkan had harga elektrik dan gas hampir 2 kali ganda kepada purata €3,549 setahun bermula 1 Oktober ini. Ia rentetan kenaikan harga gas borong global selepas tercetusnya wabak COVID serta sekatan yang dikenakan ke atas Rusia. Sukan Kejohanan Badminton Dunia 2022 di Tokyo. Ayuh keluarga Malaysia bersama-sama memberi sokongan padu kepada bergu lelaki utama negara, Aaron Chia So Wee Yik, yang turun beraksi di pusingan separuh akhir hari ini. Wakil tunggal negara itu dijadual menentang pilihan ketujuh kejohanan Satwik Sairaj Ranki Reddy Chirag Shetty dari India. Siaran langsung kejohanan boleh ditonton melalui siaran TV OK dan Sukan RTM. Sekian berita yang disunting oleh Jalaluddin Baharin dari Pusat Berita RTM. Saudara, Sukan Malaysia, Sukma ke-20, 16 September ini,
20 hari lagi. Saksikan kegemilangannya hanya di RTM, Rakan Penyiar Rasmi. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.